Ngapain bos? Ini bos, saya sahur-sahur bos. Sahur? Sahur. Oh, satpame Mas Andre. Ngapain bos? Ini bos, saya sahur-sahur bos. Sahur? Sahur. Oh, satpame Mas Andre. Iya, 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 iya. Bilang sahur ya. Bilang sahur bos. Mungkin sebentar lagi nih sahur ya. Kelar aja juga nganu bos. Kasep. Kasep. Kasepnya insak bos. Iya. Sahur sahur bos, sahur. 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 Monggo engkang-engkang sahur ya. Sahur. Sahur, sahur. Sahur, rah. Sahur, orel. Sahur, rah, sahur, ini. Kapan tangi? Kok telat, enggak? Kok telat, enggak? Kok tak nge-spole aja? Ya. Oke, mantap, mantap, Pak. Mantap, bos. Thank you.